Ramai yang mahu pemandu mabuk memandu di bawah pengaruh dadah dan memandu secara melulu dikenakan hukuman lebih berat. Hasil kajian melibatkan lebih 345,000 responden mendapati 94% daripada mereka menyokong supaya hukuman sedia ada diberatkan, iaitu berkaitan denda, penjara serta hilang kelayakan lesen memandu. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong berkata beliau juga ada menerima khidmat pesanan ringkas daripada rakan pembangkang yang menyatakan sokongan terhadap pindaan Akta Pengangkutan Jalan 1987. Kita serius, kita bukan secara lip service. Kali ini saya nak bagi amaran kepada semua pemandu mabuk, jangan sekali cuba. Okey? Saya tak mencabuli hak sesiapa tu nak minum dekat rumah ke, dekat kolam renang, ditenggelamkan dengan apa juga. Kamu boleh buat di mana? Di rumah. Tapi jangan memandu. Once you drive, I will take action. Meski ada desakan agar pemandu mabuk dikenakan hukuman mati atau di bawah Seksyen 302, namun masyarakat tidak harus terburu-buru dalam soal itu. Sebaliknya harus bertindak mengikut lunas undang-undang. Menurut Datuk Seri Dr. Wee, jika Seksyen 302 digunakan, ia perlu dibuktikan di mahkamah bahawa pemandu mabuk itu ada niat untuk membunuh. Ada yang kata pakai Seksyen keseksaan 302 terus gantung mati. Tapi kena bukti di mahkamah ada niat untuk membunuh. Jadi kita tidak mahu nanti terlepas disebabkan niat itu tak dapat dibuktikan. Jadi secara spesifik, ada threshold yang dilepas, habis dia akan kena. Jadi saya rasa dengan cara ini ianya lebih berkesan. Beliau berkata demikian dalam sidang media khas sempena 100 hari perkhidmatannya sebagai Menteri Pengangkutan.